Penegasan supaya kaum wanita keluar solat hari raya. Sedangkan kita maklum bahawa dalam bab solat wanita secara amnya afdal bagi mereka solat di rumah. Bagaimana dengan solat tarawih? Sama sahaja di rumah. Jemaah umrah haji. Kalau wanita afdal untuk mereka solat di mana tuan-tuan? Di rumah. Bukan di rumah lah. Kat situ nama dia bilik hotel. Kaedah ni sama. Mana hadis Nabi SAW. Baik-baik solat wanita itu di rumahnya. Di mana Rasulullah menyabdakan hadis tu? Ketika baginda di Madinah. Ketika berada bersebelahan dengan masjid Nabi. Tetap Nabi anjurkan wanita supaya solat di rumah. Tapi kita tak nafikan kalau jemaah haji dan umrah jika mereka nak rebut pahala solat di Masjid Haram Masjid Madinah itu tak ada masalah, tapi cuma kita nak jelaskan kaedah dan hukumnya bahawa afdal bagi wanita solat di rumahnya atau di tempat tinggalnya. Walau bagaimanapun dalam bab solat hari raya dianjurkan atau kita kata afdal bagi wanita keluar bersama dengan kaum muslimin yang lain solat hari raya di lapangan, di musalla atau di masjid. Kenapa kita kata afdal? Ini berdasarkan perintah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya anak-anak gadis dan wanita yang sedang haid pun turut serta hadir bersama. Sedangkan maklum bahawa wanita yang sedang haid tak boleh solat, bahkan haram atasnya solat. Tapi kita lihat apabila mereka turut diperintahkan supaya hadir, kalau tak solat pun paling tidak tengok je, hadir saja, saksikan. Kata Nabi bagi dia menyaksikan kebaikan dan dakwah kaum muslimin. Ini menunjukkan anjuran yang kuat ke atas kaum wanita supaya hadir solat hari raya.